Contoh dan berpuas sekian, kita dah melalui era yang banyak, melalui berzaman-zaman. Politik Melayu dulu kuat antara PAS dengan Amno sekarang dah pecah jadi sampai dekat 10 parti dah. 9 parti, 10 parti Melayu dah berpecah-pecah. Itu dia kalau dalam konteks parti politik. Sebab apabila mereka buat sesuatu yang mencari habuan dunia, mencari habuan-habuan yang lain, mengelepihkan utamaan untuk menjaga agama Allah, akhirnya mereka akan jatuh, mereka akan musnah, mereka akan tidak dilayan oleh Allah sebagaimana kaum-kaum yang terdahulu yang mencari duniawi. Jadi sebab itu, bagi kita di peringkat NGO-NGO -NG Islam dan bagi peringkat madrasah, komuniti-komuniti madrasah, kita mengambil satu pandangan yang berbeza dengan pandangan orang-orang politik. Ha, mungkin pandangan orang politik, kalau politik dia menang, oh dia boleh buat semua benda. Itu mereka berfikir begitu. Tapi kita tidak nampak benda itu berlaku semua begitu. Semua politik pernah memerintah dan pun ada kelemahan masing-masing. Jadi -masing. sebab itu kita melihat berbagai-bagai cara pemerintahan. Dan rakyat NGO ini terbagi kepada tiga satu NGO yang menyokong pemerintah, satu NGO yang menyokong pembangkang, satu NGO yang non-position, maksudnya dia berada di tengah. Dia hanya nak mengikut Raja-Raja Melayu sebagai pemegang agama yang tertinggi dan nak mengikut, nak mengangkat agama yang uh, independen. Jadi sebab itu dia berbeza pergerakan tu. Jadi sebab itu saya nak sebutkan mereka ada vision masing-masing. Jadi kita tidak nak pertikaikan. Biarlah mereka ada prinsip dan cara masing-masing. Tapi bagi kami di sini yang duduk ha, di dalam uh, sekretariat Kedautan Kedaulatan Agama Negara, SCAN, gabungan-gabungan NGO kami, kami duduk juga gabungan dalam uh, sentap sekretariat uh, gabungan NGO bebaskan tanah pahang. Ha, kita duduk dalam Perkip Malaysia, kita duduk dengan jaringan para ahli ulama, peguruan-peguruan persilatan dan pelbagai-bagai NGO yang bergabung seperti pembela, seperti dalam gabungan-gabungan yang banyak lagi lah kita bergabung ini, kita uh, sudah melihat semua senario politik dan cara pemerintahan. Ha, sebab banyak orang politik kadang, kadang bila kita remind balik cerita kat belakang, dia tak suka nak dengar. Padahal kita belajar daripada ilmu pengalaman yang lepas itulah untuk kita lebih baik ke hadapan. Kalau orang yang tak boleh nak muhasabah, baca saya hebat-hebat, saya Umar Al-Khattab dari khalifah yang hebat. Ha sibu an pusakum qabla an tuhasabu. Hisab, hisablah diri kamu, Hitumlah diri kamu sebelum kamu dihisab atau dihitung di hadapan Allah Subhanahu taala. Tu hebat. Sebab zaman Saidina Umar tumbang Rom Parsi, kuasa besar dunia tumbang Baitul Maqdis dapat ditawan. Baitul sebelah Baitul Lahim gereja di gereja tu Di Baitul Lahim tu Masjid Sina Umar Jadi nak gambarkan bahawa Sehebat-hebat Khalifah Majlis Sina Umar tu pun sus, Mereka bermahasabah Mungkin ada kelemahan kita yang terdahulu Kita kena perbaiki Jadi begitulah juga Semua orang yang pernah memerintah Semua orang yang pernah duduk dalam kerajaan Pernah mentadbir. Mereka mahasabahlah Kenapa mereka kalah? Mahasabahlah kenapa Allah jatuhkan mereka Setelah mereka menjadi duduk di atas Kenapa Allah jatuhkan ke bawah? Jadi benda itu sebenarnya peluang untuk bermahasabah. Jadi kita, para NGO dan juga komuniti-komuniti agama ini sedang memerhati. Kita menjadi check and balance. Sama ada parti pemerintah, adakah mereka menang, makin sombong. Sampai ada ayat, ini kerajaan kita orang. Kita orang, kita orang, kita orang suka, suka kita lah. Ha. Makin menang, makin sombong. Eh? Ha. Jadi orang-orang macam ni kalau dia tak bertobat segera, tak minta maaf pada rakyat, tak lama dia. Sebab dia ingat dia, dia boleh naik dengan diri dia sendiri. Atau dengan geng dia sendiri. Dia tak tahu berapa ramai orang yang ditipu dengan undi-undi yang diberikan kepada dia sebab dia naik tu. Pinjaman kuasa dari Allah. Bila-bila Allah boleh jatuhkan. Jadi sebab tu jangan sombong. Nah, bila dah sombong, kamu akan tumbang sebagaimana kaum-kaum yang terdahulu ditumbangkan. Begitu juga dengan pembangkang, yang dulu pernah jadi kerajaan, muhasabah baliklah jangan saja nak menyalah orang mungkin pada waktu kita jadi kerajaan dulu, kita ada buat silap di kalangan pemimpin pembangkang dulu, pernah jadi kerajaan waktu di kerajaan, dia pun sombong juga, dia pun dia pun tak layan suara-suara kita suara-suara rakyat ha, jadi akhirnya Allah jatuh kan jadi, sebab itu kita kena muhasabah dalam masalah ni, baik pihak kerajaan yang menang jangan sombong kerana kuasa itu pinjaman dari Allah. Dan pembangkang, kamu dah kalah. Jangan dah kalah pun sombong lagi. Berendahlah diri. Duduklah ke bawah. Menyantunilah golongan marhan di bawah. Sebab golongan marhan ni walaupun dia tak ada kuasa, dia tak duduk mengajar jawatan tinggi, dia tak dapat tansuri datuk, gelaran yang besar di istana dan sebagainya. Tapi kuasa mereka ada pada uldi mereka. Kuasa mereka ada pada doa mereka. Ingat, undi masa pilihan raya nanti kamu melutut kepada rakyat. Sebab undi itu menentukan. Yang kedua, doa. Doa orang yang disalim. La yuradul qadda illa doa Tidak berubah takdir. Qadda Allah itu kecuali dengan doa. Doa siapa? Antaranya yang tidak dihijab dengan Allah. Wa da'watul mazlum. Doa orang yang disalim. Kalau ada rakyat yang dizalimi, ingat doa mereka tak ada hijab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu banyak yang telah terjadi yang sombong akhirnya tumbang. Kita di peringkat NGO ni selalunya NGO, -NGO yang tak terlibat dengan politik lah terutama sekali nampak lekeh ya orang orang buli banyak. Ha, orang gunakan saja. Ha, macam setengah pembek kata kita ni macam daun kari. Ha, orang nak guna masa masa ambil isi dalam periuk, isi dalam gulai bila nak makan dia kotik buang. Ha, bila menang kita akan dibuang. Bila kalah, mereka akan cari kita. Itu yang selalu uh, bermain. Kita dengar pimpinan-pimpinan masyarakat kita bercakap di kalangan komuniti NGO, -NGO ni bahawa mereka selalu menjadi tunggangan orang politik. Justru itu kita ingatkan bahawa kali ini semua para pemimpin NGO, NGO Islam yang berjuang abata agama bangsa dan tanah air yang ikhlas, yang independen, kita kena naik taraf NGO kita. Kita kena naik, naik darah komuniti. Sebab kita ada kuasa. Kita ada kuasa. Kuasa kita pada undi kita. Kuasa kita pada penyokong-penyokong kita yang akan mengundi. Kuasa kita ada pada doa-doa. Mohon hajat, semaya hajat dan solat kita dan sebagainya. Kita ada kuasa. Jadi, mana-mana parti-parti politik yang ingin menumpang kepada kuasa kita, mereka kena rendah diri je lah. Maknanya dia kena menyantuni kita lah. Dan bersedia mendengar luahan dan tuntutan-tuntutan kita. Selama ini, Siapa yang nak dengar tuntutan daripada NGO? Siapa nak dengar tuntutan daripada kita? Kita nak apa sebenarnya? Kadang-kadang untuk pertubuhan NGO bangsa lain pula, agama lain pula, pemimpin kita pergi dengar. Untuk tuntutan orang bukan Islam pula, pemimpin Islam kita pergi dengar. Tapi untuk NGO Islam, siapa yang nak dengar? Untuk NGO-NGO komuniti agama ni, komuniti pisabililah, komuniti-komuniti avatar ni, siapa nak peduli? Jadi selamanya kita akan jadi ditunggang, ditunggang, ditunggang. Yang kita nak menjelang PR16 kita akan dapat bentangkan segala tuntutan kita itu kepada semua parti-parti politik Melayu Islam. Dan jika mereka nak sokongan daripada kita dan penyokong kita, sila sign dan bersetuju dengan tuntutan kita. Kalau mereka menjadi pemimpin, pemerintah menang, mereka mesti laksanakan tuntutan kita. Itu yang dibuat oleh NGO-NGO bukan Islam. Mereka orang politik kena membawa agenda kepada NGO-NGO mereka. Ha, tetapi kita hari ini lain pula. NGO kita hilang suara bila pemimpin parti menang. Ha, pemimpin parti duk pergi layan agensi-agensi kerajaan. Mereka dah tak lagi layan lagi dah sebab dulu masa pemangkang dia ada masa nak layan NGO, nak layan kumpulan-kumpulan ha, yang bukan kerajaan. Tetapi bila mereka dah menang, mereka dah ada kementerian, dah ada jawatan, dah ada kaki tangan, dah ada apa. mereka sibuk layan kaki tangan lah. Sibuk layan agensi kerajaan. Dia, dia tak peduli dan nasi nasib NGO. Nasib-nasib komuniti ini terbiar habis lah. Janji tinggal janji lah. Ha, ini yang selalu berlaku. Jadi sebab itulah banyakkan teman-teman saya di kalangan NGO dah merasa fed up, dah menyampah, dah benci pun ada, dah meluat pun ada ya, kepada pemimpin-pemimpin uh, yang hanya pandai berjanji kumpulan-kumpulan parti yang hanya pandai berjanji tapi bila menang mereka tak laksana apa yang kita nak. Mereka pergi layan kumpulan-kumpulan lain dan akhirnya kita terbiar begitu saja. Ah uh, bila esok dalam raya akan datang mereka uh, mereka kalah dalam pelan raya masa tu dia sibuk nak cari pula pengaruh. Ah uh, masa itulah dia sibuk pula nak tunggang orang lain pula. Jadi sebab tu kita tak boleh bekerja secara begitu kita adalah perjuangan-perjuangan fisabilillah yang ikhlas berjuang kerana Allah dan Rasul kita nak meninggikan agama kita nak meng mengangkat orang Melayu-Melayu yang ditindas yang dizalimi di dalam negara kita tanah air kita yang diceroboh dan sebagainya kita tak boleh bersifat seperti itu oleh kerana itu kita mesti menjadi badan check and balance dan insya-Allah pada akan datang kita akan jadi team kingmaker yang akan menentukan undi-undi kita doa-doa kita kepada siapa justru itu, -itu orang-orang politik dia ada persaingan yang sehat so, siapa yang nak pada undi di kalangan NGO yang independen ni di kalangan komuniti-komuniti agama yang independen ni mereka juga mengundi walaupun mereka tak sibuk berkempen naklah mereka menuruti ataupun sanggup MOU, sign, tuntutan kita suju Sebab kita NGO ni kalau boleh kita nak letak NGO ni banyak, NGO Islam ribu patutnya kita dah ada satu komplek komplek NGO untuk menyelaraskan semua NGO dalam negara kita ni. Mana kita ada tempat darah tuju NGO? NGO duduk bawah Yadim. Yadim pula pecah lagi. Dekat 10 cabang lagi. Letaklah bawah Ma'in. Ma'in pun terhegeh-hegeh nak bergerak. Sampai sekarang pun mesyuarat entah ke mana NGO dicampak entah ke mana. Dahlah bajet pun tak ada. Jadi teruk sangat NGO ni dilayan. Padahal NGO ni ada komuniti yang ramai. Ha? Mereka melayan kita tu macam benda tak ada harga bila dah jadi kerjaan. Patutnya kita dah ada kementerian, kementerian khusus untuk NGO. Dia beri dana setara dengan jabatan lain. Supaya NGO juga terlibat menjadi pembuat dasar. Orang yang mahir, pimpinan NGO yang mahir dalam keselamatan, pergi gabung dengan tim keselamatan, KDN. ah, ha? Yang mahir dalam kesihatan, pergi bantu di bahagian kesihatan. Yang mahir dalam bahagian ha? ekonomi, bantu dalam bahagian ekonomi. Kita sepatut menjadi begitu. Kita menjadi rakan strategi kerajaan kita menjadi pembuat dasar yang bersama walaupun kata kita tak boleh masuk ke parlimen ke dun kerana mereka dah didoktrin oleh orang politik kita bukan parti politik tak apa tapi sekurang-kurangnya suara kita dalam di peringkat uh, dewan negara senator sekurang-kurangnya kita ada suara di peringkat NGO kalau kita nak mengungkit kelemahan semua orang ada kelemahan dan semua parti-parti pernah jadi pemerintah semua pernah buat salah pernah buat silap dengan rakyat tapi kami rakyat ni kami orang yang ni Undi uh, lah tiap-tiap. Tak ada pun nak ungkit-ungkit. Undi -ungkit. uh, je lah. Ha, jadi kita tak mau Bodoh jadi dia bodoh macam tu. Kita menilai. Kita dah beri peluang. Kamu dah jadi kerjaan. Kamu dah pernah mentah. Kamu dah pernah jadi menteri. Apa yang kamu buat? Kuasa kamu berkuasa dulu. Ha, jadi sekarang ni kalau kamu nak lagi. Kami tak nak nak lah seperti dulu. Kalau nak kamu ikut tuntutan kami. Kami di peringkat NGO akan ada penyokong yang tersendiri. Kerana kita akan buat konvensyen umat menjelang PRU 16 nanti dan kita akan buat tuntutan kita dan mana-mana parti yang ingin sokongan daripada kumpulan independen ni kita harap mereka akan memenuhi tuntutan-tuntutan kita, kalau tidak kita akan pulau mereka, dan mana-mana rekod yang kita dapati menjatuh kat Islam, menzolomi orang Melayu, meng mengkhianat pada tanah air, mereka ini wajib dipulau pada tiada akan datang kita blacklist nama-nama mereka pulau, jangan bagi can kita istihar pulau mereka jangan sekali-kali berskongkol wala takulil khawaini na dan jangan kamu jadi penolong kepada orang-orang khianat wala tarkanu ilal lazi na zolamu atamastakumun dan jangan kamu jadi penolong kepada orang yang zalim nanti kamu juga akan dihumbang ke dalam api neraka Allah SWT na'udzubillah mizal